datang ke channel Alvin di Rabah. Bersama saya lagi Mama Mamin. Dan hari ni saya akan buat tajuk baru dalam kita punya video lah. Ha, dalam banyak-banyak video ini ialah tajuk baru iaitu ialah aku akan buat kau suka dengan anime part 1. Okay, exactly. Okay, kalau korang tengok sendiri, anime ni dah berkembar kat dalam satu dunia. Kalau korang dah hard fan suka pada anime, cepat-cepat komen kat bawah. Sorry. So jadi sebabkan pada hari ni aku nak tengok pasal tajuk tu. Kalau korang tengok sendiri lah, tak berah kabur. So jadi bukan aku akan ada berada lama dalam kamera ni sebab ya. Kalau korang nampak biru-biru ni, this not a game chair, okay? It's not a game chair, kalau game chair bertinggi kan? Okay. So, let's go start dulu apa tajuk. First, aku nak cerita pasal Attack on Titan. Okay, cerita pasal Attack on Titan ni. Okay, dia start daripada karakter utama, iaitu atau ataupun watak utama yang bernama Eren Jaeger. Tak salah. Iaitu ialah Eren Jaeger. Eren Jaeger ni dia adalah seorang anak kepada Grisha Jaeger dan juga Ano. Isteri kepada Grisha Jaeger, ayah dia. Dan waktu tu bisa dimulai bila Eren Jaeger, Eren dia duduk tengah lepak dengan kawan-kawan dia, iaitu Armin dan Mikasa. Dan waktu tu dia dekat dengan Walrus ataupun lupa nak cerita. Tak aku dah lupa main ni, aku tak nak tak tulis skrip. Sorry ya. Jadi what is included dekat dalam satu negara tu, dia ada tiga tembok. Iaitu enam. First ialah War Maria ataupun tembok dinding Maria. Lepas tu ada dinding Rose, lepas tu ada dinding Hina. Kenapa? Sebab kat luar tu dia ada Titan. Titan yang memakan orang. Titan dia lah orang panggil kan. Okay. So jadi bila Titan Lia ni boleh memakan manusia, jadi kerajaan tu pun takut Titan tu makan rakyat dia. Jadi dia buat kat tembok kan. Kemudian Titan tu sebenarnya dinding semua ketiga-tiga dinding tu setinggi 50 meter. Ya, 50 meter. Okay. Kalau Titan tinggi dia 10 meter hingga ke 15 meter. Okay, itulah fakta dia. Dan juga lupa aku nak beritahu, sedangkan Attack on Titan ni dia ada manga dia ataupun komik dia sendiri lah. Korang boleh pergi check lah sendiri sebab aku jaga pasal anime dia kan. Jadi for anime tu saya boleh start dengan cerita tadi kan. Dan tiba-tiba muncul satu kilat warna kuning dan BOOM! Dekat-dekat dengan apa. Dan waktu tu muncullah sebuah seorang Titan yang bernama Colossal Titan. Dia adalah warna merah atau ada warna putih-putih sikit. Kelebihan atau kuasa Colossal Titan sendiri ialah dia boleh mengeluarkan wap panas daripada badan dia, dan badan dia boleh mengering makin lama sebab wap panas tu dikeluarkan oleh otot dia. Nah, otot nanti dia akan dari kurus. Okay, by the way, kalau korang nak tahu, sekejap aku stop macam benda ni. Kalau korang nak tahu belakang ni apa, ini bantal guys, ni bantal. Supaya terasa tak sakit lah sebab aku duduk industri plastik weh. Sekejap lagi bila nak duduk lama-lama kan sakit nanti. So jadi aku lapis dengan bantal. Sedap, nyaman. So jadi kita sambung balik dekat tempat tu. Dan waktu tu kalau saya Titan, dia pergi hancurkan Wall Maria. Kita tengok. Tak nampak lah, tak payahlah. Mau masuk kau dah mana. Fokus, alamak. Okay, nice. Pasal Wall Maria. So, dari Titan lain boleh masuk dah. Okay. Long story short, tiba-tiba. Kemudian, mereka semua tu balik dekat rumah mereka. Eren tu balik kat rumah Eren lah. Eren tu balik kat rumah dia lah. Eren balik kat rumah dia. Dan nampaknya ada Titan yang dah musnah kat rumah dia. Mak dia masih hidup. Dan waktu tu ada tim penyelidik ataupun tim penyelamat lah. Untuk kepada
Yang pertama ni sebagai manusia yang biasa, jadi dia akan menyelamatkanlah manusia biasa. Sekejap, aku tahu. Okay, so jadi kalau korang tengok tadi gelap kan, so jadi aku nampak gelap, aku perasan, baru aku perasan. Okay, so jadi yang ini nak berkecara, jadi senang lah kan aku nak buat video ni. Senang lah. Baju ni kat bilik aku memang bersepah gila, kalau luntur memang bersepah gila. So ya, jangan tujuk. Okay, jadi bercerita Mak dia tu bertemu dengan Titan. Cik Benedict tu ialah penyelamat untuk membunuh Titan lah, untuk menyelamatkan manusia-manusia biasa. Dan waktu tu senjata kepada tim penyelidik tu ataupun penyelidik tu, kedek lah, kedek, kita panggil kedek, ialah blade, blade yang tersambung. Blade disambungkan dengan 3D maneuver. 3D maneuver ni ialah satu macam pistol, kau macam pandang, lepas tu dia ada macam picu-picu. Bila kau tarik picu tu, dia akan keluar tali dan dia kau boleh manjat lah, memanjat. So jadi bila kau dah boleh memanjat, jadi dia gunakan ni untuk mengalahkan Titan. Kenapa perlu manjat dekat Titan? Titan tinggi dan kelemahan dia dekat belakang tekok ni. Ha, belakang tekok ni. Dan untuk mengalahkan Titan. Okay. So jadi waktu tu kemungkinan aku pun tak ingat. Waktu tu dia tak dapat nak naik. Kalau ada salah silap apa, korang boleh komen. Jangan bash, korang boleh komen. Sebab aku budak-budak lagi. Tak percaya. Masa budak-budak lagi, but okay, tak apa, tersambung lah. Okay, so jadi bila dah, aku rasa bising tak dengan kepala ni? Aku pun rasa bising tu. Tak apa, kita kembali aja lagi. So jadi bila dah macam tu, mak dia pun merelakan nyawa dia demi anak dia lah. Demi anak dia, Eren. Jadi bila anak Eren tu, lepas tu kedek penyelidik tu bawa Eren Mikasa dengan Armin balik lah. Pergi balik dekat apa tu, dekat tempat yang lebih selamat lah. Dari situ, sebab dari situ dah pergi masuk dekat wall apa? Tak ingat. Wall Rose. So jadi bila dah masuk wall Rose tu, Eren cakap bila dia dah cukup umur, dia nak lawan semua Titan. Tak kisah, dia nak lawan semua Titan. Wow, berani. Beberapa tahun kemudian, Eren pun dilatih sampai dia masuk Triple Lady dan lepas exam top 10. Yang lepas tu Armin pun termasuk juga dan beberapa kawan lain, aku pernah nak cerita. Lepas tu yang paling top, waktu tu paling top, top 1 ialah Mikasa Ackerman. Nama panjang dia Mikasa Ackerman lah. Okay, mungkin itu je lah kisah ringkas yang aku boleh bagi tahu korang. Kelanjutan dia korang, kalau korang nak tahu kelanjutan dia, korang boleh pergi tengok dekat korang boleh tengok anime je lah. Lagi sekali aku cakap ada manga anime dia. Manga anime apa, manga dengan komik, manga dan ataupun komik daripada Attack on Titan lah. So jadi secara ringkas aku tak boleh lah nak cakap pasal manga dia ataupun komik je lah, sebab aku tak baca pun. For fact, manga kepada Attack on Titan ni, Eren Jaeger kan dia ada Titan yang bernama Attack Titan kau ni gagap lah. So jadi bila dia dah ada Attack Titan tu, so jadi dia dah dalam manga lah, dia dah kalahkan banyak benda dalam sampai chapter beratus-ratus chapter lah. Aku tak tahulah sebab aku je sini orang biasa, aku tak ada nak layak anime sangat. So jadi penampakan dia, apa tu, Eren Jaeger punya last penampakan Attack on Titan ialah bentuk tulang, hanya kepala dia saja ada daging, lepas tu rambut dia panjang dia. Dan dia ada 3 kuasa. For by the way, dia ada kuasa Attack Titan, Warhammer Titan dengan Founding Titan. Kalau korang nak pergi tengok, korang boleh tengok alur cerita dia ataupun korang boleh pergi tengok anime atau manga dia. So jadi panjang juga, panjang dan tinggi. Okay, itulah fakta yang aku boleh bagi tahu. Korang rasa kan dah nak masuk 10 minit dah, sebab dah 9 minit ni aku rekod waktu ni. So jadi mungkin aku boleh end untuk video ni sebagai aku akan buatkan kau minat dengan anime part 1 ni. Aku akan akhirkan sampai di sini saja video. Okay, sekarang korang nak lagi, korang kena like, korang kena subscribe. Before that, like, subscribe, tekan button notification, share dan juga komen part
Part apa? Part 2. Lepas aku semangat lagi ya. By the way, aku tak boleh nak tunjuk gambar rujuk ke apa ke. Ya, sebab aku tak boleh nak pakai green screen. Kemungkinan esok aku boleh pakai green screen sebab aku takkan pakai baju ni lagi. Ya. Mana boleh aku nak pakai baju green screen bila aku tunjuk green screen nanti. Habis aku ini badan-badan aku sekali. Okay. Assalamualaikum. Okay guys, macam aku cakap tadi, komen pada part 2 sudah di bye. Sampai sini saja video kita pada hari ini. Of course aku video ni, kau tekan button like. Of course aku channel ni, kau tekan button subscribe, notification bell, dan juga share dan juga komen. Dan kita akan jumpa pada next video lagi. Bye bye. Assalamualaikum.